Assalamualaikum. Okay, seperti hak diminta oleh saya kita komen, dia komen sebuah video pasal lapu sebab tak ada api di kepala dia. Kalau begitu, sekejap kita tengok. Okay, gini bateri ni, sini bateri. Okay, ni contoh video motor kerih. Api ni bermula daripada sini, daripada magnet. Magnet lain ni. Okey, magnet ni dia ada dekat wayar ni ya. Wayar warna putih, kuning, biru, hijau, koko. Okey, wayar api ha untuk lapu warna kuning. Warna kuning ni wayar untuk lapu. Kuning untuk lapu, putih ni untuk cah bateri. Okey. Wayar tu dia akan sambung di rectifier. Rectifier setengah panggil regulator. Rectifier, regulator, katup. Ha, kalau bahasa sains dia rectifier ataupun regulator. Regulator fungsi mengubah arus ulik-alik menjadi arus terus. Daripada AC jadi DC. Okey. Wayar putih tadi. Wayar putih tadi daripada koil dia direct sini. Direct masuk. Dia akibat tubik kau. Dia akibat tubik kau hitam. Putih hitam. Haa ni. Ni positif dia ni. Positif dia ni. Putih hitam ni. Hitam. Hitam belah. Kuning ni negatif. Okey. Merah ni. Merah ni selalunya dia akan gabung dengan lapu. Maksudnya, kalau wayar ringgi kepala ni, wayar ringgi kepala ni, dia warna merah. Haa, untuk motor kerih ni. Merah. Sini merah. Sini merah. Sini merah kosong. Merah saja. Bila naik atas ni, bila dia sambung. Bila lalu sini, dia akan ubah. Dalam ni, dia akan ubah ni. Dia akan jadi warna belah. So, pengahan ni juga. Haa, ni. Masuk ni. Dia tu dia masuk dalam ni berubah. Okey, dalam ni akan berubah. Berubah-ubah dia tukar wayar. Tubik atas ni jadi merah belah kuning dengan merah belah hitam. Ha, merah belah kuning, merah belah hitam. Ha, ni warna ground. Ground ni body. Hitam kuning ni body. So, pengang ni. Hitam kuning. Okey, ni untuk motor kerih. Untuk motor Jepun, EFI, Honda. Dia lain. Kita tak ada contoh motor, so kita royak lah. Untuk motor Jepun, skala wayar positif ni, wayar yang ada kepala bateri gini ni, dia warna merah. Jika bateri ni, cah bateri ni, ni dia pada daripada sini, dia masuk dalam, dia tubik mula ni. Kalau tengok gini, nampak macam dia tubik, tapi tak, dia dari sini juga. Dia masuk sini dulu, baru dia cah bateri. Okay, kalau motor Honda, dia warna merah. Hak negatif dia, warna hijau. Merah dengan hijau. Lepas tu, hot gig ke lapu, warna kuning kita tersilap sini. Rasanya lah. Kita tak ingat rasanya warna kuning. Okey. Untuk kita nak check, atas ni ada api ke tak eh. Atas ni ada api. Mula-mula sekalinya, ambil lapu, sambung positif negatif. Tak ada. Okey. Mula-mula sekali, kita nak test atas di kepala ni. Kat kepala ni ada api ke tak naik. Mula-mula sekali, kita ambil lapu. Oh, ni kena buat lah. Okay, 16 kali ambil bola apa. Ikutlah bola apa gambar apa. Bola apa kereta. Okay, lepas tu cocok sini. Cocok dekat soket ni. Cocok dua lagi ni. Ataupun tak di body so. Oh, ni masuk dia merah ke. Haa, gitu boleh juga. Sambung di body so. Ataupun sambung di negatif sini. Negatif ni. Haa ni, negatif ni negatif engine ni, daripada sini, daripada engine dalam ni. Haa, sini balik juga, sampai sini negatif so, atas ni ambil merah. Haa, kuning, mana kuning kalau EFI. Kuning kau biru gitu lah. Haa, ada kan soket untuk lapu, haa, test situ dulu. Haa, masuk dua ni. Tengok nyala ke tak, kalau tak nyala, pergi sini pula. Pergi ke dekat rectifier ni. Okay, dekat rectifier ni. Masukkan negatif so. Tunjuk contoh dah. Okay. Ni masukkan negatif so. Ni bola apa eh. Okay, masukkan negatif so. Lepas tu terasa terah lah.
Start motor, terah sim, cocok sim. Nyala kodok kan, nyala kodok bola. Pah, terah ni, terah ni, terah ni. Sekala, mana kita beli kuning ni, hang ni kau koi. Koi pelak. Kalau test ini dia akan nyala, tapi bila kita perih, dia akan mampu bola ni. Sebab api dia lebih 12. 12 volt. Bola pun ni 12 volt. Tak ada. Tak wakil ni, dia pun kereta ni. Tak buat ke? Apalah. Ni tengok bus ni tengok sini dah. Skala 12 lah kalau beli standard kat. Kalau beli nak lori 24. 24 volt tak guna. Tak terik. Bila. Okay. Bila sini nyala. Okay. Dia motor sini nyala tak. Maksudnya. Ada benda putus lah. Antara ni. Wayar sini. Ni ada benda putus sini ni. Sebab sini nyala. Ni tak nyala. Ini tak nyala. So, dia mahu kena check lah. Mana putus. Ataupun, dia mahu tarik wayar sini. Sambung wayar sini. So, tarik. Tarik naik alas atas. Boleh juga. Okay. Katakanlah. Sini. Tak nyala. Bila sini tak nyala, ada dua kemungkinan. Sama ada gun ni punah. Ataupun, koi dalam magnet ni punah. Dua kemungkinan. Untuk test gun ni punah ke tak. Demo tukar dulu ni. Murah ni 15 ya gitu. Tukar ni dulu. Bila ni tukar tak ada api juga barulah confirm. Kau ni pun. Koi lapu, koi magnet. Lapu. Koi ni ada dua dalam tu. Koi ni kalau demo buka dia ada dua untuk api pelaksa dengan api lapu so. Kalau tak nyala lapu demo kena tukar koi lapu lah. Dia cerah. Agak jelas tu. Kalau dia mau tak faham, dia boleh komen. Nanti kita buat video live pula. Tapi kita rasa jelas dah. Okay dah. Assalamualaikum.